Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. أعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala dipanjangkan umur kita lagi, ditambahkan lagi oleh Allah usia kita sampai hari ini, dan kita masih menjadi manusia yang orang panggil kita dengan nama kita. Dan selepas ini orang akan panggil kita dengan satu tambahan nama. Orang tak panggil nama kita dah, orang tambah satu perkataan, dia panggil arwah lepas ni. No, dah panggil nama lagi. Nanti kita mati, nanti orang tak panggil nama kita dah, orang panggil arwah si fulan, si fulan. Maka sebelum kita jadi arwah, sebelum kita dicabut roh ini, ada banyak benda, ada banyak perkara, ada banyak urusan yang kita nak selesaikan, yang mana kita pun faham juga mati itu memberhentikan segala urusan. Mati memberhentikan segala kesibukan. Tuan-tuan, puan-puan dan sekalian, mari tanya sikit sebagai muhasabah. Kita ni duk sibuk, duk kalut sangat ni dengan apa? Yang sebenar-benarnya kita kalut dengan apa sebenarnya? Sibuk dengan apa? Kalut dengan apa? Cari jawapan. Adakah kita kalut dan sibuk dengan pencipta, atau kita kalut sibuk dengan yang dicipta? Yang Allah kehendaki ini ialah, jangan lupa dia. Sibuk macam mana pun, jangan lupa dia. Tambah-tambah satu benda yang dilupakan oleh ramai manusia, yang menyebabkan Allah marah hingga Allah ulang keazaban itu. Azab tu Allah ulang dua kali. Ialah jawapan dia, benda yang Allah marah ialah lupakan dia, dan azab orang lupa dia ni dua kali. Dalilnya, mari tengok balik ayat 14 surah Sejadah. Esok kita baca subuh esok, surah Sajadah ayat 14. Apa makna dia? Apa kata Allah Subhanahu wa ta'ala? Satu kesilapan yang kita nak tangisi dia, bila Allah kata fadzuqu bima nasitum, rasakan azab aku disebabkan hampa saya lupa. Bima nasitum, hampa lupa apa? Liqa'a yaumikum hadha, rasakan azab aku kerana hampa lupakan satu hari. Apa hari itu? Hari engkau bertemu aku, kata Allah. Bima nasitum liqa'a yaumikum hadha, hamba lupakan nak jumpa aku hari ni. Hari apa tuan-tuan? Hari mati. Mati yang memberhentikan segala urusan, perkara, kesibukan, kekalutan, berhenti. Maka Allah kata, rasa azab aku. Maknanya Allah akan beri azab, siksa. Sebab bima nasitum, di atas kelupaanmu. Lupa apa? Lupa Allah satu. Yang kedua, lupa akan hari bertemu Allah Ta'ala. Janji Allah ialah bertemu Allah pada soal kematian. Maka bila mana kematian itu memberhentikan kehidupan, mantiknya jom belajar untuk hidup, belajar hidup untuk menghadap kematian. Ini mantik kalam nah. Kalam hidup ini untuk mati, maka jom belajar hidup untuk menghadap mati. Bukan belajar ni tuan-tuan, bukan belajar ni nak cerita siapa pandai. Bukan belajar macam kita duk kata anak kita mengaji rajin-rajin, suruh kerja besar. Bukan begitu. Mengaji untuk menghadap ke hidup, mengaji untuk hidup, hidup untuk menghadap kematian. Kita nak siap sedia, nak bersiap dengan apa yang dipanggil sebagai amalan. Dan amalan yang paling dahsyat yang kita ni kadang terlupa, amalan yang paling dahsyat, keutamaan amalan itu ialah zikrullah, zikir, mengingati Allah. Bila Allah kata nasitum bima nasitum, hampa lupa aku, lawan lupa ialah ingat, lawan ingat ialah lupa. Maka kejahatan kita ini tuan-tuan, perempuan, yang kita nak tengok sebagai muhasabah, jahatnya kita ni ialah rajin lupa Allah. Apa benda yang menyebabkan kita lupa Allah? Banyak. Tak larat saya nak atur dah. Yang terbaik, jom pakat kita cari. Benda apakah yang selalu buat kita ni lupa Allah? Maka apa jawapan dia? Lupa Allah, jawab dia akan ditimpa azab. Fadzuqu bima nasitum. Fadzuqu, maka rasakanlah. Fadzuqu bima nasitum, rasakanlah azab aku kerana hampa lupakan aku dan lupa bertemu aku. Kemudian Allah ulang lagi sekali, wadzuqul azab bima kuntum taksibun ta'malun, macam-macam ayat lain. Allah ulang dua kali, fadzuqu bima nasitum liqa'a yaumikum hadha wa dzuqul azab, rasalah azab aku. Tuan-tuan, puan-puan muslimin, kalaulah seseorang tu boleh mengetahui dan merasai dan memahami ayat ini dengan sungguh-sungguh, ulama sebut apa? Tak perlu bagi engkau 6,666 ayat. Memada satu ayat pun sudahlah untuk kau sedap dan kau insaf bahawa sesungguhnya kerja engkau ini adalah jangan lupa Allah. Tuan-tuan, dipesan selalu oleh khatib. Esok khatib pesan lagi, esok Jumaat khatib pesan lagi. Nak turun mimbar, khatib kata apa? Wala zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wala zikrullahi akbar, dan sesungguhnya ingat Allah itu urusan terbesar. Wala dzikrullahi akbar. Urusan ingat Allah ni urusan besar untuk kamu. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Sampai lupa Allah ni. Tuan-tuan, inilah kelemahan-kelemahan yang patut kita padam. Kesilapan-kesilapan yang kita nak delete kan. Supaya diri kita ni termasuk di kalangan orang yang dzakirun. Orang yang dzakiruna dzikran katsira. Orang yang dzakirun, orang yang banyak ingat Allah. Tambah-tambah pula, tambah-tambah pula kita duduk berjalan ke akhir hayat. Kita duduk berjalan pada zaman untuk Allah akhirkan masa dan hayat kita ni. Maka peluang-peluang yang Allah bagi ni, saya nasihat saya selalunya, dan untuk tuan-tuan juga sama-sama. Peluang esok hidup lagi, lusa mungkin hidup lagi, insya-Allah. Peluang ni 24 jam ni, mari kita ambil masa sat. Sejam tu kita cabut sat. Atau 15 minit atau setengah jam tu cabut sat masa tu yang sibuk tu, cabut sat masa tu, duduk sat dengan Allah Taala. Sebut namanya. Ingatkan dia. Kerana ayat yang kita nak baca lagi, Allah kata apa? Fadhkuruni adhkurkum. Siapa ingat aku ingat dia. Janji Allah. Siapa ingat aku ingat dia. Maknanya lawan al-aqs bihadil ayat. Lawan ayat ni, siapa ingat aku ingat dia. Lawan dia, siapa lupa aku lupa dia. Kalau manusia lupa Allah, tak apa lagi. Tapi kalau Allah lupa orang tu, habis cerita. Kerana kalau manusia lupa Allah ni, tak apa lagi lah. Pasal Allah tak jadi apa pun, tapi dia rugi. Tapi bila mana Allah yang lupakan kamu, maka azablah bagi kamu. Kata ulama tafsir, ayat surah Sejadah yang 14 tadi nak cerita bahawa dua azab tu, lupa Allah ni dua azab. Satu azab di dunia nak mati, dan azab di kubur di akhirat. Dua-dua kena azab. Kenapa? Kerana dosa paling besar, tuan-tuan. Kalau orang tanya kita apa dosa paling besar, jawabnya dosa paling besar ialah lupa Allah, dan urusan paling besar ingat Allah. Jadi kita mengaji, tuan-tuan, nak peringat je lah. Peringat saya, peringat tuan-tuan. Jangan lupa bahawa kita ada Allah, kita ada Tuhan yang bernama Allah. Yang kita tahu bahawa Allah ni, Tuhan ni bukan Tuhan duduk saja. Dia yang maha melihat. Kena basir, melihat dia. Sebab itu tuan-tuan, saya ulang balik sebagai peringatan lagi. Salat kita dengan Allah, sembahyang kita ni, kena ada rasa Allah basir. Kena ambil tauhid tu. Kena ambil sifat Allah Ta'ala basir, kaunuhu basiran. Kena ambil bubuh dalam semayang, supaya tak kelaku macam-macam, tak buat salah dalam salat itu, tak pegang ikut dan, tak rokok ikut dan, tak sujud ikut dan, tak takbir ikut dan, tak. Sebab Allah itu basir. Bila mana kita semayang ni, tuan-tuan, ada tiga rukun kan? Tiga rukunnya. Rukun utama salat, kita patah balik. Pertama rukun qawli, kedua rukun fi'ali, ketiga rukun qalbi. Gabungan tiga ni jadi semayang 13 rukun. Ada ulama' kita tambah lagi, Syekh Fatani tambah lagi 17 rukun, campur 4 tamakninah rukun. 13 rukun ni dipecah jadi tiga bahagian, qauli, fi'li, qalbi. Maka jom kata ulama tauhid, kata Syekh Al-Fatani dalam kitab Mulpati Munatul Musalli ataupun kitab syarahan dia, Pati Musalli ini dia kecil, kitab saringan daripada kitab Munatul Musalli. Syekh Al-Fatani saring dia, kecilkan kitab lagi, nama dia Pati Munyatul Musalli. Dalam kitab tu disyarahkan oleh tuan guru kita Al-Alim Allamah Almarhum rahimahullah. Kena awak masuk tauhid sama dalam solat. Kalau tidak solat tu dia kurang dia punya dia. Kita ni kalau minum teh nak kena minum kopi, bau susu nak kena kena nasi, makan nasi nak kena sambai, bau sembahyang tak nak nah, sembahyang kena ada lagi. Maka nak buat apa? Kata ulama nak buat apa? Jadi masukkan tauhid, tiga sifat Allah dalam tiga perbuatan salat kamu itu. Nak tambah power tu, nak tambahan ilmu untuk kita buat benda ni praktikal dia dalam solat. Kita nak bawa tauhid itu dalam solat. Macam mana nak buat? Maka gabungan dia bila rukun solat tiga bahagian fi'li, qalbi, qauli, itu hak yang solat. Maka bawa masuk hak tauhid dalam tiga-tiga rukun tu. Apa dia? Maka ulama kata Syekh Al-Fatani, bila engkau berbuat, engkau fi'ilkan perbuatan tu, engkau fi'liyahkan, engkau berbuat akan salat itu, hang kena rasa di sana ada Allah yang basir. Allah tengok hang sembahyang tu, Allah tengok hang lepas sembahyang tu, kelaku hang macam mana, habis sembahyang tak bagi salam, tak doa ke, Allah tengok juga. Adakah Allah habis sembahyang hang tak ada tangan minta ke Allah? Allah tengok. Adakah hang habis sembahyang habis balik keluar terus balik terus? Allah tengok. Allah tahu. Allah melihat. Karena Allah itu basirun kaunuhu basiran. Dia melihat dan maha melihat dengan kesempurnaan penglihatan. Dengan apa? Dengan basirnya yang qadim. Ditafsir oleh Syekh Ibrahim Laqani dalam kitab Matan Jarh Tauhid, dia kata sifat Allah yang ada antara yang utama itu ialah basirun, Allah Taala itu ialah basir yang qadim. Penglihatan yang asal yang sedia kala ada pada Allah Taala dengan penglihatan yang tajam. Sampai Allah kata, aku boleh tengok. Dalam surah Al-An'am Allah tengok, kata aku tengok satu semut yang hitam atas batu yang hitam dalam malam yang pekat, aku nampak, kata Allah. Kalau begitu kita nak buat ni, kita lampu terang kan? Satu kelupaan kita dalam salat ialah kita lupa bahawa Allah melihat, Allah tu basir. Bila kita tahu kata Allah melihat, kita akan buat elok Allah. Tak merepet macam tu ikut dan dia. Tak. Sebab kita merasakan Allah melihat. Pengebab pegu perbuatan fi'liyah kita tu pegu dengan basir Allah. Cantik solat. Satu. Yang kedua, pada qauli Allah Subhanahu wa taala, qauli kita ni nak solat pada Allah, qauliyah. Maka jangan lupa bawa juga sifat Allah dalam qauli itu, yakni Allah itu sami', Allah maha mendengar. Hang baca bunyi ke, hang baca bagui ke, hang tak bagui ke, hang merepet ke, hang merapu ke, Allah dengar. Hang baca pelan ke, deras ke, Allah dengar. Sebab dia basir, kaunuhu basiran. Maka bawa sifat tu pula, tuan-tuan, bawa sifat yang kedua dalam qauli kita pada Allah, dalam ucapan kita. Setiap ucapan dalam salat daripada Allahu Akbar sampai Assalamualaikum, wajib kita rasakan, kata Syekh Al-Fatani. Allah itu sami'un. Baru konsisten kita punya solat, ya? Kerana bahayanya kita ni sebab kita lupa bahawa Allah duk tengok, Allah duk dengar. Betul. Kita ni kalau orang duk perhati kita, kita tahu orang perhati kita, kita tak. Macam dengan anak-anak belajar belajar sekolah, periksa. Bila periksa masuk dewan periksa, dia tahu, dia rasa pemeriksa ada sebelah dia. Dia nak tengok, pemeriksa dia tengok dia, dia tulis mana. Dia takkan nak tiru masa tu. Pasal pemeriksa tengok dia. Bila mana pemeriksa pergi jauh sikit, dia rasa pemeriksa tak tengok dia, ketika tu barulah dia meniru. Contohnya kan. Jadi manusia ini, adakah Allah Ta'ala tu dia pi dia main? Dia ada dia tak ada? Dia wujud. Tapi masalahnya ialah kita lupa dan terlupa bahawa Allah itu basirun dan dia juga sami'un atas ma qalah, atas apa kita kata. Kata dia Syekh Fatani, kembangkan qauli engkau dengan sifat Allah Ta'ala sami', fi'al engkau kembang dengan tauhid dia basir Allah. Dan lagi satu ialah apabila engkau itu berniat, apa lintah ku hati, benda ku dalam hati, dia panggil rukun qalbi ni, apa yang terdetik, apa yang tergerak di hati, ada sifat Allah yang kena pegu dengan dia, yang kena kembang dengan dia. Apa dia? Bila mai rukun hati, kata Syekh Al-Fatani, mai tang qalbi, hang kena sediakan perasaan bahawa Allah itu alimun, kaunuhu aliman, maha mengetahui. Ma tukhfi sudur, apa hang sembunyi di hati yang Allah tahu. Niat hang tu Allah tahu, niat sembahyang pasal apa Allah tahu. Maka kata ulama, jadilah engkau bersolat atas nama tauhidkan Allah. Baru sempoi solat tu, baru betul, baru kemas solat tu. Bila kembang dengan tiga tadi, pegu dengan tiga sifat, tiga bahagian solat, 13 rukun yang dipecah dengan tiga, pegu tiga sifat Allah ni, kemas. Kemaslah solat tu. Sebab kembang dengan tauhid. Tuan-tuan, bila tauhid kembang dengan fiqah, jadi apa? Bila tauhid dikembang dengan fiqah, campur dua, dia jadi apa? Dia jadi ihsan tasawuf. Baru dia jadi ihsan. Apa dia ihsan? Kebaikan hati dan diri untuk jadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tauhid saja, fiqah saja, tak campur, dia tak terbit mai. Ulama kata tak terbit mai, apa dia? Dia tak umai. Sifat ihsan dia tak main kalau hampa tak campur tauhid dengan fiqah. Kerana gabungan tauhid dan fiqah itu ialah ihsan. Apa dia ihsan? Tasawuf itu, akhlak jawabnya. Maka kembangkan tauhid dengan fiqah, akan keluarlah akhlak mulia. Itu yang kita faham tiga ilmu yang kita nak mengaji. Ada nama fardu ain, tauhid, fiqah, dan kita namakan, ulama-ulama mutaakhirin namakan dia sebagai at-tasawuf. Ulama mutaqaddimin di zaman Nabi dia tak panggil tasawuf. Ihsan, akhlak, adab. Jadi kok mana tuan, kok mana? Sebab itu tuan, bila mana solat tak kembang dengan tauhid, orang solat tu tak nak tauhid, jadi solat tu tak ubah apa-apa. Solat tak ubah peribadi, tak ubah kelaku kelayak, tak ubah perangai. Doktor tu Bayang, tapi perangai tak berubah. Kalau duk pembohong juga, kalau menipu juga. Solat tak memberi kesan pada sifat diri atas nama firman Allah Subhanahu Wa Taala, inna salata tanha anil fahsyai wal munkari. Sesungguhnya salat itu, sungguh-sungguh salat itu, salat yang dikembangkan tauhid dengan fiqah, kembang dua, barulah jadi ihsan atau jadilah akhlak. yang mengubah fahsya'i wal munkar, cegah perbuatan keji luang dan perbuatan keji dalam. Munkar itu hak luang, fahsya' ni hak dalam. Apa hak dalam? Riya', ujub, sum'ah, khianat, tak ikhlas, macam-macam, zalim, macam-macam sifat-sifat hati yang memburukkan orang yang beribadat. Ini masalah dia. Maka jangan biar bercerai di antara tauhid dengan fiqh. Jom kita kembang, jom kita belajar kembang. Kembang apa? Kembangkan fi'li, qalbi, fi'li, qawli dan fi'li. Kembang dengan sami', basar, sama', basar, dan satu lagi alim. Allah mengetahui hati, Allah tahu. Jangan buat Allah tak tahu, kan? Maka kesilapan-kesilapan kita ini ialah terlupa nak kembang. Ini dah menyebabkan kita lupa Allah. Tuan-tuan, muslimin, dalam mukadimah ni juga saya sebut satu kata-kata di kata ulama. Siapa kata ni? Kata daripada Fudail bin Iyad rahimahullah subhanahu wa ta'ala, salah seorang daripada ulama ahlillah, orang yang dekat dengan Allah Ta'ala, atau kita panggil sekarang wali Allah lah senang. Dia kata apa? Kata dia, "Idza zakartumul khalqa fi majalisikum fadhkurullaha ta'ala fa inna dhikruhu dawa'un lida'i dhikril khalqi." Kata dia apa dia? Bila engkau sebutkan nama makhluk dalam majlis, ingat Allah. Contohnya dalam mengaji lah, pergi bersembang pasal makhluk. Tuan-tuan, orang cerita pasal Allah Ta'ala depan, dia duduk pasal makhluk ke belakang. Hang kerja hang ke mana? Anak hang kerja hang, anak aku kerja dah, kerja tahun dah KL, tak balik Covid, nak balik ke mana? Orang sembang pasal Allah, hang sembang makhluk ke belakang. Adab tak betul, adab tak betul. Nah, ni kan. Maka kata ulama, kata Fudail Iyad, apabila ada orang berbicara dalam majlis ingat Allah, dia ingat makhluk, maka dia kata apa? Fadhkurullah, hang sebut pelik nama Allah banyak-banyak. Kerana sebut nama Allah itu tawak balik, bisa racun sebut makhluk itu. Rupanya tuan-tuan, sebut makhluk banyak ni racun. Nah, banyak ingat makhluk tu, kata Syekh Yusuf Hasani hafizahullah, dia kata banyak ingat makhluk tu racun, banyak ingat Allah tu tawak, penawar balik. Maka kita pun sama juga tuan. Nak menawarkan hati, nak bagi hati ada penawar kerinduan pada Allah Taala. Jawab dia, kok mana pun kena ambil masa sejam ataupun setengah jam, ambil tasbih, sebut nama Allah, supaya ada penawar balik pada hati yang telah dimakan oleh bisa racun disebabkan ingat makhluk. Ini pendapat daripada Fudail bin Iyad rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Seulang balik maksud dia, dia kata kalau majlis tu majlis ingat Allah, ada orang pergi sebut makhluk, maka hampa penawarkan, buat bagi balik ada penawar dalam majlis hampa tu dengan sebut nama Allah, zikir balik. Sebab zikir Allah itu menyembuhkan bisa racun disebabkan ada ingatan pada makhluk. Tuan-tuan, majlis zikir ni, kita kata ni majlis ilmu ni, majlis zikir tak? Tuan-tuan nak kata apa majlis ni? Mengaji ni majlis apa? Zikir lah. Sebab tuan-tuan kita tengok nak, saya sebut nama Allah, tuan-tuan dengar nak? Maka kita berkongsi pada sebut dan dengar. Saya sebut nama Allah, tuan-tuan teringat kat Allah nak? Teringat nak? Lupa juga kaut. Lupa juga kaut. Dalam duk dampak sebut nama Allah, Allah, Allah pun lupa. Macam kita sembahyang lah tuan-tuan nak? Macam kita sembahyang lah tuan-tuan. Pernah kira nak? Allahu Akbar, satu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, empat rakaat ada berapa kali Allahu Akbar pun lupa kan? Ada berapa ni? Allahu Akbar takbir ihram, lepas tu takbir intiqalan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dan tak usah kira lah, balik sana kira. Dia kira ni leceh punya kerja, nah, tak jadi kerja kita kalau kira ni, balik rumah kira ni. Pasal apa? Pasal nak ingat Allah. Balik kira ni ada berapa? Subuh ada berapa, Zuhur ada berapa, berapa kali ke sebut Allah? Allahu Akbar, Allahu Akbar, campur takbir ihram, campur dengan takbir intiqalan, ada berapa kali aku sebut? Aku ingat, aku sebut namamu ya Allah, kira. Jom kita kunci sikit, skru-skru longgar kita kunci, jom ni skru longgar ni, kunci supaya kemah solat kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, tak lari dah. Sebab bila skru tak kunci, skru halus tak kunci, dia longgar. Ha, bila skru kecil tercabut, skru besar pun naik ikut daripada tu. Tapi mana lah, bila skru kecil longgar, skru besar pun tercabut, tunggu bah. Kalau tayar, cabut tayar lepas tu. Kalau magat, cabut magat. Maknanya kalau sikit-sikit punya skru tu tak kejap balik, solat jadi haba'an mansura, solat jadi debu yang berterbangan, tak jadi apa. Maka jom kunci. Apa kunci dia? Antaranya kita kaji balik, jom kira balik berapa kali aku sebut namamu ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaji. Pasal apa? Nak dapat hikmah. Kita bukan buat saja, kan, kita buat kerana nak mencari satu benda yang kita rasakan bahawa salat ini ada kemanisan dia. Bukan buat saja, tak. Kita nak rasa kemanisan bersama Allah. Sebab kita kata Bismillah, aku denganmu ya Allah. Kita kata aku denganmu ya Allah, supaya Allah kata aku juga dengan kau. Ha, barulah jadi kerja banyak. Sebab Allah izinkan berlaku atas nama Tauhid. Allah izinkan berlaku benda tu kerana Allah menghendaki. Jadi kerja. Kerja apa? Dipermudahkan urusan itu jika urusan hidupmu bersama Allah. Jadi kita nak faham dari kata ulama pada, kalau payah kerja hang, tu tanda Allah tinggi hang. Karena jika Allah bersama engkau, Allah mudahkan segala urusan kau. Pasal apa Allah tinggi kamu? Sebab kau lupakan dia. Tanda dia, ulang balik kata ulama, tanda dia, tanda kata Allah lupakan kamu, kerja kamu tak jadi, tak berhasil. Pulun ni orang tua kata, macam kita kata orang kampung kata, mengetak kepala pulun, tak jadi juga. Sebab Allah tak bersama, Allah tak berserta kata ulama, kerja tak jadi. Jadi nak bagi Allah tu, nak bagi kerja kita jadi mudah, senang, cepat, bagi Allah buat. Allah buat maknanya Allah tolong kita buat sesuatu. Macam mana nak buat? Jangan lupa Allah Ta'ala. Sebab itu tuan-tuan, saya ulang balik, subuh-subuh ni nak bagi mudah urusan hidup. Lepas subuh tu, nak balik rumah tu, jangan lupa sebut nama Allah banyak kali. Kita balik masjid, sembang juga, duduk sorang-sorang sebut nama Allah banyak-banyak. Main nak kereta, sebut nak kereta, nak kereta sorang-sorang, Allahu, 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 Allah, sebut. Pasal apa? Sebut nama Allah itu penawar bagi hatimu, dan banyak sebut nama makhluk itu racun. Tuan-tuan nak makan racun kan, nak makan penawar? Itu nak makan penawar. Maka penawar dia, penawar paling dahsyat ialah zikrullahi, sebutkan nama Allah. Betul Fudhriyat kata gitu. Kalau rosaknya majlis ingat Allah, majlis zikir rosak dengan sebab ada orang sebut nama Allah, nama makhluk, sila sebelum kau bangun kau sebut nama Allah, supaya padamlah racun itu. Ingat makhluk ni racun yang membunuh perasaan cinta Allah Ta'ala. Ingat makhluk ni racun yang bunuh hubungan dengan kita dengan Allah. Seperti mana kata, saya pinjam kata-kata daripada Imam Abi Madian Al-Ghawsi dalam kitab Hikam dia. Hikam Abi Madian. Saya baca pendek je. Dia kata apa? Mafhum dia kata apa? Sekarang ini masa untuk engkau belajar berhubung balik dengan Allah. Lah ni. Dan yang mana masa apa kata? Masa untuk hang perbaik balik hubungan kamu dengan Allah Ta'ala. Ni masa dia. Kerana banyaklah masamu kau berhubung dengan yang lain. Banyak sangat. Tapi kata dia, Allah tak tinggalkan kau pun walaupun kau tinggalkan dia. Kata Syekh Imam Ghazali rahimahullah subhanahu ta'ala dalam kitab Hidayatus Salikin, hai Arab punya matan, dia kata apa? Fa'alam annallaha la yufariquka abadan. Apa maksud dia? Ketahui oleh kamu bahawa sesungguhnya Allah tidak pernah meninggalkan kau selamanya. Sama sekali Allah tak tinggalkan kau. Yang tinggal ni engkau, bukan Allah. Azan dulu. Nak azan dulu sini. Sama-sama kita jawab azan dulu insya-Allah. Kerana Allah tersebut nama Allah, jom sama-sama. Dalam azan ni ada nama Allah, jom kita sebut nama Allah sama-sama, jom. Bismillah. Kata Imam Ghazali rahimahullah subhanahu wa taala dalam kitab Hidayatus Salikin dalam matan Arab dia yang diterjemahkan oleh Syekhuna Syekh Abdul Samad Falembang. Dalam matan asal dia kata Imam Ghazali, fa'lam annallaha la yufariquka abadan. Ketahuilah oleh kamu wahai hamba Allah, sesungguhnya Allah tidak pernah meninggalkan engkau sama sekali. Tak. Bukti nyata dia ialah bismillah. Nak tahu, nak faham lagi tuan-tuan, bismillah ni asal dia, dia baca ba alif sin mim. Bismillah, ba alif sin mim, ba bi ism, dengan nama Allah. Tiba-tiba tuan, dia buang alif, dia sambung bi ba dengan sin. Bermakna apa? Bermakna Allah tak putus pun dengan kita. Praktikal dia gitu. Asal tulisan dia bi ismi ni, bismillah ni asal dia bi ismillah, dengan nama Allah, bi isim. Asal dia gitu. Tiba-tiba dibuang alif tu, disambung ba dengan sin. Kita tulis ba sin mim alif lam ha. Bermaksud apa? Tandanya Allah tak pisah, tak bercerai pun kita sebab bersambung ba dengan sin mim alif semua. Maka Allah nak abang, kata ulama, Allah tak pisah pun kita. Yang duk cari pasal berkelahi berpisah ni, bercerai-berai ni sebenarnya kita. Allah tak. Maka tuan-tuan dan muslimin, saya bertanya balik, apa maksud zikir itu? Ha, sebelum kita baca kitab, apa maksud zikir ni? Ketahui oleh ulama, oleh kita sekalian, bahawa sesungguhnya zikir ini kata ulama, dalam bahasa kita, zikir itu perlu kepada tiga benda. Ha, yang kata zikir ni perlu tiga benda, tuan. Apa dia? Pertama, zikir itu perlu kepada sebut dengan lisan, an-nutq bil lisan. Zikir ni perlu sebut dengan lisan. Kena sebut Allah, Allah, Allah. Kena sebut. Kena sebut dan bukan tak sebut. Kena sebut. Maka zikir itu maknanya sebut. Kan? Kalau kita buat kita buat satu kalkulat lah, kita buat perkiraan. Leceh kita ni pasal sebut nama orang, banyak lagi sebut nama Allah. Kau nu, anak kau nu, anak kau ni, kawan kau nu, kawan kau ni, anak makan kita, anak makan kau nu, Bos kono, bos koni, bini kono, bini koni. Ibut nama orang. Berapa kali sebut Allah? Sudah mengatakan berapa kali sebut Allah? Ada memang ada, tapi ada macam tak ada lah. Nak apa-apa? Betapa tak adanya Allah itu dalam hati engkau. Tandanya kau tak sebut nama dia. Kau tak sebut dia. Baik, maka pertama kata ulama, zikir maknanya sebut. Tiga maknanya, tiga benda yang kena buat. Dalam zikir tu ada tiga benda. Pertama, zikir makna sebut dengan lidah. Yang kedua apa dia? Yang kedua, rasakan dengan hati maknanya itu. Maknanya. Ketiga apa dia? Tiga zikir tu mana engkau kena buat dengan perbuatan ketaatan itu. Kena buat lah. Maka zikir ni tertakluk di bawah tiga. Sebut pun dia, ingat pun dia, buat pun dia. Maka solat ini juga dipanggil zikir. Perbuatan. Hati duduk sesaja teringat. Tengok langit macam zikir tu kenali tuan-tuan. Apa dia? Zikir tu kenali, dia tak pakai tasbih. Dia tengok langit, dia kata subhanallah. Tengok burung, subhanallah. Allahu Akbar. Itu zikir dia. Mana zikir dia kata sebut dalam kitab. Zikir dia bersebati dengan alam. Nampak alam, nampak Allah. Kerana Allah pencipta alam. Tauhid tentu. Kan tauhid tentu. Maka tauhid ini mengatakan bahawa alam itu tanda ada tandanya Allah. Tapi saya ulang balik tuan-tuan. Kalau belajar tauhid istidlal, apa tauhid istidlal? Tauhid dalil. Ha, kan? Juga dipanggil tauhid teori. Kalau tauhid istidlal, tauhid yang bersara dalil, maka kita jumpa kitab lama-lama kata apa? Tanda adanya Allah, dalil kata adanya Allah ialah dalil adanya alam ini. Maksudnya alam tunjuk Allah. Itu tauhid istidlal. Tauhid hakiki apa dia? Tauhid sebenar apa dia? Tauhid praktikal ni apa dia? Tauhid ada dua kan saya sebut. Pertama tauhid istidlal, juga dipanggil tauhid teori. Cari dalil, wajib. Tauhid teori dalil ni kena wajib dengan syari. Tapi tauhid kedua tuan, tauhid hakiki atau dipanggil tauhid praktikal atau juga dipanggil tauhid amali. Apa tauhid hakikat? Kan? Maka tahu hakikat sebenar ngaji dia kata apa ni? Dia kata ni, yang ni saya pinjam kata-kata syaikhuna, Syekh Abu Hasan Asy-Syazuli rahimahullah subhanahu wa ta'ala. Kalau tauhid istidlal kata Allah itu wujudnya ditandakan, ditunjukkan dengan alam. Tauhid istidlal wajib ngaji ini. Tapi tuan-tuan, belajar lagi, minta Allah tunjuk lagi. Lah kata Syekh Abu Hasan Asy-Syazuli, dia kata sebenarnya hakikatnya bukan alam tunduk adanya Allah, tapi Allah lah yang bagi tahu adanya alam. Hakikatnya. Kalau dia kata kalau alam tunjuk aja Allah, bermakna alam ada dulu. Allah ada lepas tu. Pasal apa? Alam tunjuk dia. Sebenarnya Allah itu dia qadim, dia qidam. Apa dia qidam? Kita kata, apa dia qidam? Esa Allah ni. Kata dalam kitab Tauhid, Matanjur Tauhid, ketahui oleh kamu bahawa esa Allah Ta'ala itu tunggal. Adanya Allah Ta'ala itu permulaan, awal, tak ada mula. Akhir, tak ada sudah. Itu Allah. Kau mana nak faham? Faham? Memang tak boleh faham pasal apa? Pasal kita fikir kepala tak boleh. Fikir kepala tak boleh bab ni. Allah itu awal, bila, awal tanpa permulaan. Akhir tanpa kesudahan. Mana kalau gitu, tuan-tuan, dialah yang jadikan alam. Pasal dia qidam. Dia ini sedia kala ada. Alam baru jadi lepas tu, alam baru. Dia qadim. Bermakna kata Syekh Abu Hasan Asy-Syazuli, dia kata maka kalau tahu hakikat itu ialah Allah itu menunjukkan pada kamu bahawa ini alam pasal dia ada dulu, dia wujud dulu dengan wujud yang qadim. Alam lepas itu baru alam ini kan, maka siapa tunjuk siapa hakikatnya? Allah yang beritahu adanya alam. Dalil? Apa dalilnya? Ini balik tauhid istidlal balik. Apa dalilnya? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Siapa tunjuk siapa? Allah tunjuk alam, alam tunjuk Allah. Siapa tunjuk siapa ni? Siapa beritahu adanya siapa? Alam beritahu adanya Allah atau Allah beritahu adanya alam? Jawapan sebenarnya ialah hakikatnya Allah yang beritahu adanya alam pasal Allah pencipta alam. Ya nak? Itu penting dah. Jadi istidlal dengan hakiki tak sama. Maka jom kita minta Allah teruskan pengetahuan kita, pendalaman kita ni. Jom cari tauhid hakikat, tauhid sebenar, yang ada dalam tauhid amali. Maknanya tuan, kalau tuan-tuan nak tenggelam dalam ilmu ni, kena amal zikir itu. Itu saja. Kerana tahu tauhid hakikat tu apa dia, nak tahu tauhid amali tu apa dia, tenggelamkan diri dalam zikir Allah. Maknanya kena zikir lah. Siapa tak zikir, dia pakai tahu istidlal saja, maka tak sampai lagi pada hakikatnya. Ini Allah lah yang menunjuk kata adanya alam. Dan tak benarlah kata dia, kata ulama, tak benar lagi hang kata Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah tunjuk adanya alam. Sebenarnya gitu. Bukan alam tunjuk adanya Allah. Dia dua konsep berbeza. Saya sebut ni juga tuan-tuan sebab saya cuba nak ajak tuan-tuan balik pada hakikat dia. Allah lah Tuhan yang sebenar. Mungkin selama ni kita kata alam tunjukkan Allah. Betul, itu tauhid istidlal peringkat awal, sila, memang kena. Tapi lama mana daripada awal tu? Jom jalan bagi jauh sikit, kita minta Allah bawa kita ke alam hakikat. Yang ni kita kenal bahawa Allah itulah yang menunjuk adanya alam ini. Alam apa dia? Kita alam. Dan apa maksud alam? Tuan-tuan, apa maksud alam? Alam itu dalam bahasa Arab, Melayu kata tanda-tanda. The sign of Allah. Tanda wujud Allah. Alam. Itu pada tauhid istidlal. Tapi sebenarnya Allah lah yang beritahu adanya ini begini begini begini. Dalil lain, wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah beritahu Adam segala benda alam ini. Allah beritahu, bermakna dia yang buat. Dia buat, dia beritahu Adam begini, begini, begini. Alam lepas tu dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tuan-tuan dan muslimin, inilah di antara konsep zikir yang dibawa oleh Tok Kenali. Melihat alam, nampak Allah. Melihat alam, nampak kebesaran Allah. Sehingga tuan-tuan, sehingga kata dia konsep lagi, tengoklah alam di luar, masuk semayang, tenggelamkan rasa engkau bahawa Allah itu agung dengan kau melihat alam ni cantik, alam ni elok. Kalau nak pecah lagi tuan, atas sifat apa? Sifat jamalat, kamalat, azamat, jalalat. Tu tauhid tinggi. Cerita habislah. Nak sampai begitu? Apa dia jamalat? Cantik Allah. Apa dia kamalat? Sempurna Allah. Apa dia azamat? Agung Allah. Dan apa dia jalalat? Hebat, teramat hebat Allah Ta'ala ini. Tapi yang macam mana nak buat? Tengok alam. Sebab itu cuba kat balik dalam kitab apa, kitab tauhid. Macam nak kenal Allah? Kenal Allah dia kata apa? Contohnya dia kata, pertama nak kenal Allah, jalan kenal Allah untuk kau berzikir banyak-banyak. Pertamanya dia kata fanzur ila nafsik. Dalam matan apa? Matan Jarh Tauhid sebut gitu. Fanzur ila nafsika. Pertama nak kenal Allah, jalan dia tengok diri kau sendiri. Tengok. Yang kedua apa dia? Summan taqil ila ulwi, ila alamul ulwi. Lepas tu tengok pula alam tinggi, bulan, bintang, siapa jadi. Dalam matan apa? Matan Jahrah Tauhid. Thumma intaqil ila alamul sufli. Lepas tu tengok langit, tengok balik Bumi itu alam rendah, bukit, bukau, gunung, ganang, pokok-pokok, tengok, semua itu menunjukkan bahawa Allah berkuasa. Maka apa yang dibawa oleh Tok Kenali, dia kata tengok pokok nampak Allah, ni maksudnya. Tengok Allah, tengok pokok hingga aku berzikir kepada Allah. Itu maksud tengok pokok nampak Allah, sebab Allah menjadikan pokok itu. Subhanallah. Kan? Saya tunjuk macam mana tuan-tuan, kita nak kongsi macam mana yang dikatakan konsep zikir Tok Kenali hingga dia jadi wali Allah. Itu jalannya. Jalan-jalan kewalian yang dibawa oleh wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Sebati dia zikir dengan alam ini. Baik. Maka kita faham balik zikir dia tu tiga benda. Pertama, zikir itu memerlukan lisan. Sebut. Kedua, zikir memerlukan hati. Ingat. Yang ketiga, zikir memerlukan perbuatan untuk buat. Ada tiga-tiga ni barulah dipanggil zikir yang sebenarnya. Ingat Allah yang sebenar untuk tuan-tuan. Baik tuan-tuan muslim, kita baca kitab sikit insya-Allah. Saya sambung lagi huraian kita insya-Allah. Baik. Sambung kita balik pada baris yang ketiga muka surat 125. Sebelah kiri dalam tajuk kita bab yang ke-21 pada menyatakan kelebihan zikir Allah Subhanahu wa taala. Qala mu'allif rahimahullahu Subhanahu wa taala wa nafa'na bihi wa bikum amin fid daraini. Firman dan lagi firman-Nya, ini firman Allah Subhanahu wa taala. Maknanya Allah berkata-kata dengan kalam. Kalam apa? Kalam yang tiada huruf. Zat kalam Allah ni tiada berhuruf, tiada bersuara. Tak ada huruf, tak ada suara. Hak suara tu kita, hak huruf tu kita nampak. Tulisan tu tulisan kita, makhluk. Pada Al-Quran yang sebenar, kalam Allah ni kalam yang tiada huruf, tiada baris, tiada tulisan. Dia tak ada rupa. Baik. Maka firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat ni tuan-tuan. Kita tengok nak surah Al-Baqarah ayat 23 juzuk yang kedua ayat 156, tiga baris daripada atas belah kanan. Nampak? Tiga baris belah bawah belah kanan. Baik, baris ketiga belah bawah sebelah kanan ayat 156. Nah, ayat 156. Maka firman Allah Subhanahu wa taala, Allah kata apa? Fadhkuruni azkurkum. Sambungannya fadhkuruni azkurkum washkuru li wa la takfurun. Sambungan dia gitu. Kita ambil sekerat saja. Fadhkuruni azkurkum. Maknanya apa dia? Sebut maka sebutkan olehmu akan daku. Maksud itu, sebutkan olehmu akan daku, mana sebutkanlah engkau akan nama aku. Sebut. Apa balasannya tuan-tuan? Apa balasan kita sebut nama Allah? Maka Allah kata, sebutkan olehmu akan daku, nescaya aku sebutkan namamu. Hang sebut aku sebut hang. Apa kita nak bayang tuan? Kita nak bayang macam mana? Nak tasawur macam mana? Kita sebut nama Allah, kita bayangkan Allah sebut nama kita pada malaikatnya. Wahai malaikat aku, ni hamba ni, aku ni disebut aku ni. Nama ni sekian-sekian. Allah sebut nama kita di kalangan para malaikatnya. Seronok ya tuan, seronok. Sebab nama kita disebut di kalangan para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contoh ni senang aja. Contoh dia, katalah anak tuan-tuan ni berjaya di sekolah dia, universiti ke, pusat pengajian dia dapat nombor 1, kan? Maka kalau universiti buat conversation, buat konvo, kan? Buat convocation bagi apa? Bagi pelajar-pelajar tu buat konvo. Bila buat konvo jadi dipanggil apa-apa, dia akan ada sidang awal, sidang 1, sidang 2. Tiba-tiba tuan, last kali diumumkan hadiah dekan, anugerah dekan. Ini top ni semua ni. Yang lain ni tak dapat biasa-biasa. Yang ni nombor satu punya. Semua pelajar diserah hadiah dekan ni boleh kena. Boleh sebab tuan. Kata dia boleh anak tuan. Sebut nama, boleh sebut nama, bukan sebut nama dia seorang dengan nama tuan-tuan dia sebut. Apa jadi ayah di bawah ni? Okey. Tuan-tuan, kerusi tak cukup dia kembang eh. Tiba-tiba dia kembang tu. Dan lain-lain tu juga dia tengok orang macam orang tengok aku. Ni perasaan ni sonok ni. Nak tengok abang ni, saya ayah dia, saya ayah. Ada nak abang ke tu ah. Ni saya ayah anak budak tu, ayah saya, anak saya, anak saya. Nak abang orang ni saya ah. Punya seronok pasal apa? Nama kita sebut. Yang ambil hadiah siapa dia? Yang kembang siapa dia? Seronok lah tuan-tuan, maksudnya seronok sebab apa? Sebab nama kita disebut sama. Itu baru pada khalayak manusia. Punya seronok dah. Betapa kita nak bayangkan tuan-tuan, betapa nama kita disebut Allah di khalayak para malaikatnya. Seronok dah. Kalau kita nak buat apa tuan-tuan? Kalau kita nak buat apa? Berzikir. Ambil masa pas sembahyang duha kan, itu yang saya tahu amal tu amalan tuan-tuan yang sama-sama kita kongsikan amalan. Sembahyang duha, ambil masa saat sebut nama Allah tu banyak kali. Atas zikir yang tuan-tuan suka. Saya tak kata kena zikir apa-apa, tak subhanallah dah. Atas zikir yang tuan-tuan suka. Apa benda? Kalau suka tasbih, tasbih lah. Kalau suka tahmid, tahmid lah. Kalau suka taqdis, taqdis lah. Kalau suka tak apa ni, apa tahlil, tahlil lah. Apa zikir yang tuan suka, sebutlah nama Allah itu supaya Allah menyebut namamu di kalangan para malaikatnya. Ini firman Allah Ta'ala, fadhkuruni adhkurkum, kau sebut aku sebut nama engkau. Betapa hebatnya orang zikir pada Allah ni, kemuliaan yang tertinggi. Tapi kata apa tuan, kata seorang sahabat Nabi SAW, namanya Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kata Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dalam kata-kata dia dalam bab ini, dia kata, siapa-siapa yang Allah izinkan berzikir, sebenarnya Allah ingat dia dulu sebelum dia tu ingat Allah. Nampak hebat tak tuan? Hebatlah. Maknanya siapa boleh berzikir ni, sebelum kita zikir tu Allah ingat kita dulu. Sebab tu dia suruh kita ingat dia. Tanda-tanda Allah ingat kita bila kita pun ingat dia. Dan tanda-tanda Allah lupa kita bila kita lupakan dia. Tuan, ni Allah muskan. Hebat, orang zikir ni hebat. Jadi kita kan jalan awal paksa. Kena paksa kan tuan. Kena cari masa lapang jugalah. Kita suka cari masa lapang nak. Tengok lah, kalau aku rajin aku zikir lagi. Aku sibuk sikit, tak dan. Sibuk sedia. Kaya tak juga. Sibuk sedia, senang tak juga. Pasal apa tuan? Pasal apa tak senang? Sebab Allah tak bersamamu. Allah tak bersata. Allah tak suka. Allah tak redha. Sebab kau tinggal dia. Baik tuan-tuan dan muslimat. Maka kata Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ketahuilah oleh kamu bahawa sesungguhnya apabila kau dapat sebutkan nama Allah, sesungguhnya Allah terlebih dulu menyebutkan namamu di kalangan malaikatnya. Maka bila Allah sebut, teringatkan engkau, Allah ingatkan engkau, Allah buat bagi engkau ingat dia. Maka bila Allah ingat kita tuan-tuan, ini dahsyatlah. Tanda dia, ulang balik tanda dia, bila kita ingat Allah itu, sebelum kita ingat Allah, Allah ingat kita dulu. Nah, berdalilkan kepada tuan, radhiyallahu anhum wa radu'an, Allah ingat mereka, Allah redha mereka itu, bahawa mereka redhakan Allah. Maknanya Allah dulu yang ingat kita, lepas itu baru dia bagi kita ingat dia. Maka inilah anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala yang tak boleh kita sangkal. Rupa-rupanya zikir ni anugerah, pemberian Allah Ta'ala. Saya ulang balik nak, jangan cari masa lapang. Sebab kita ni raja-raja cari masa lapang. Sampai tambah saya tak ada ni mak, tak dan saya ni. Kalau orang jom zikir, nanti dulu aku kebok sikit nanti lah. Zikir ni kena Dia buat alasan pula. Zikir ni kena apa? Kena betul-betul. Khusyuk betul-betul. Mohon. Tak mula zikir nak khusyuk lagu mana? Ketahui tuan-tuan, khusyuk itu bukan dirimu. Khusyuk itu anugerah Allah atas dirimu. Kan? Maknanya nak buat apa tuan? Nak bagi Allah, kita nak minta Allah bagi kita khusyuk ni, kata ulama tauhid, kata Tuan Mina dalam kitab Irsyadul Ibad, ada Sabil Rasyad, dia kata apa? Dia kata, padang kau dua benda. Pertama mujahadah agar Allah berikan minnah. Apa dia mujahadah? Hang usah sikit lah. Susahlah sikit. Nanti Allah buat semua. Mujahadah makna hang mujahadah, hang sungguh-sungguh paksa diri hang untuk ingat Allah, nanti Allah kurniakan ingatan berterusan pada hatimu atas nama dia. Yang ni dah tuan-tuan, payah ni nak benda kita. Kita tak paksa kita dah kata aku nak buat. Aku nak buat. Aku nak khusyuk. Jangan. Jalan dia biar Allah berikan khusyuk itu. Apa jalan dia? Paksa buat dulu. Ni buat tak lagi. Solat tak khusyuk tak boleh solat. Tak betul tu kot. Kena solat lah. Pasal tu Allah beri khusyuk lebih tu. Kerja tak buat lagi. Buat dulu. Kan? Macam kita cikgu kan. Budak tak buat kerja. Nak betul salah tahu mana. Budak tak jawab apa pun. Nak pergi markah macam mana? Jawab dulu. Nanti kami tambah tak kena tahu mana, cikgu tak tengok markah sikit, tambah ambil lah, bagi cukup lebih lepas, kesian ada. Ha? Kau buat dulu. Lepas tu Allah buat yang baki. Maka bergabunglah benda ni tuan-tuan, bergabunglah. Hasilnya bergabunglah apa kita kata pada Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tidakkah ayat ni tuan-tuan menggabungkan kita dengan Allah? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya engkau kami sembah dan hanya engkau kami minta tolong. Mana Allah itu pihak dia, kita kena sembah dia, dan pihak kita pula kena minta tolong pada Allah. Bergabung lah. Lepas tu ulama tauhid kata ayat ni ayat yang tak boleh pecah. Dia tak boleh berhenti iyyaka na'bud. Dia kena iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sambung. Tak boleh berhenti. Kenapa? Kerana dalil bahawa Allah itu berserta engkau bila engkau berserta dengan dia. Baik. Maka kita faham lagi, bila mana kita dapat ulang balik, bila kita dapat berzikir, syukurlah. Kerana sebelum kita berzikir, Allah dulu ingat kita. Lepas tu dia bagi kita ingat dia. Kerana Allah dulu, bukan kita. Ini dah dia panggil apa? Minnah, anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala atas diri kita sekalian. Inilah firman Allah Ta'ala. Tuan, saya ulang balik firman Allah dalam muka surat 215 surah Yunus ayat 58, sebelah kanan baris 6 ke tengah-tengah, baris 6 di atas kalau kira balik, ayat 2 muka surat 215 ayat 58 surah Yunus. Allah kata apa? Ya Muhammad, beritahu mereka itu, ya Muhammad, فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا. Nak gembira dengan apa? Gembira dengan قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ. Katakan ya Muhammad, dengan kelebihan anugerah Allah atas diri engkau, disebabkan Allah rahmati, Allah sayangkan engkau, benda inilah engkau patut gembira. Maknanya benda tuan, bila dapat main masjid semayang, sonok. Bukan sonok kita, sonok sebab Allah izin. Bila dapat mengaji, sonok. Bukan sonok kita, sonok sebab Allah izin. Ini kelebihan ni. Kelebihan untuk kita dapat. Kerana Allah sayang kita lah, dia bagi kita zikir. Sebab Allah sayang kita lah, dia bagi kita salat jemaah. Sebab Allah sayang kita lah, dia bagi kita mengaji. Kerana anugerah bifadlillah. Dan saya sebut dengan tuan-tuan, saya ingatkan tuan-tuan balik, fadl wa rahmah ni ada tawanah. Tak mana ada tuan-tuan. Fadli wa rahmati ada tak mana? Jawabnya masjid. Kata siapa masjid? Dalil saya berikan tuan. Masuk masjid kata apa, keluar masjid kata apa. Apa doa masuk, apa doa keluar. Sulang balik, ingat tuan-tuan balik. Masuk masjid, Allahumma ghafir li dhunubi waftah li abwaba rahmatika. Rahmat. Minta rahmat. Nak keluar? Allahumma ghafir li dhunubi waftah li abwaba fadlik. Keluar dapat kelebihan, masuk dapat rahmat. Inilah masjid. Inilah yang Allah suruh mai. Sebab dah dapat kelebihan dan rahmat. Maka dua-dua ni, bila kita dapat, sebab kita ulang balik ke masjid, dapat rahmat, dapat kelebihan. Yang inilah gembira kita dengan Allah Ta'ala. Bila gembira nak kata apa? Alhamdulillah. Sonok kita. Sonok bukan sonok dengan kita. Sonok dengan Allah. Izin Allah Ta'ala ini. Allah izin kita hidup. Allah izin kita menafas. Peri yang menafas ni pun. Allah izin kita makan. Allah izin kita berjalan. Allah izin kita bergerak. Allah izin macam-macam. Sebab kelebihan. Allah lebihkan kita daripada awal. Kita nak sebut apa? Nak sebut apa? Nak kata syukur pada Allah Ta'ala, tuan. Allah lebihkan kita daripada orang malam ni contohnya. Allah bawa kita main ke rumah dia. Tuan-tuan macam ni. Saya bagi bayang-bayang tuan-tuan. Katalah ni musim korang kenduri. Ni musim orang kenduri, orang cuti sekolah kan, cuti. Lah ni pula kenduri ni, dia tak boleh buat macam dulu. Apa dia? Pasal apa? Tak boleh panggil, tak boleh ramai-ramai dah. Panggil pun agak apa, 200 orang. Kat tu je lah kan. Tak boleh panggil ramai-ramai. Kan? Tak boleh panggil sama dulu ni. Tumbang seekor lembu 3,000 orang dulu boleh lah. Lah tak boleh lah. Lah kena bagi sikit-sikit, panggil pun 250 orang. Orang kampung, tuan rumah ketua guna kata, saya tak boleh panggil semua ustaz, panggil betul-tuju lah. Baik, soalan dia, hak dia panggil tu, hak tuju tu siapa dia? Maknanya hak dia tuju tu orang yang khas. Dia tuju tu dia beradik dia. Dia tuju panggil tu orang yang dia ingat. Baik tuan-tuan, Allah sekalian, tak mahu cerita panjang-panjang. Apabila Allah panggil kita ke rumahnya, bila Allah panggil kita ke rumahnya dan dia ajak kita main ke rumah dia, kita pun main rumahnya, tidakkah ini satu kelebihan bermakna Allah ingat kita? Dia panggil kita, dia izin kita main. Macam orang kenduri juga, dia panggil tuju-tuju. Maka kadang-kadang kita ni, ada orang yang dituju oleh Allah, boleh main. Sebab Allah panggil. Nampak tak? Faham tak kan? Betapa kita ni nak seronok dengan kelebihan Allah Ta'ala. Sebab Allah panggil kita, izin kita main rumahnya. Macam rumah kenduri lah, kita panggil tuju-tuju, tak panggil semua orang. Hal kita panggil tu ialah orang yang kita sayang, orang yang dekat dengan kita, dia beradik kita. Maka tahulah seronoklah kita tuan-tuan, kerana kita menjadi keluarga pada orang ahlillah yang dekat dengan Allah pada ketika mana kita main masjid. Siapa buat? Siapa buat bagi kita main rumah dia? Siapa izin yang bagi kita main rumah dia? Siapa izin? Allah itu. Sebab dia nak suruh kita duduk dengan dia. Dia sayang kita, dia cinta kita, dia bagi kita main rumah dia. Dia panggil pula, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia panggil, kita pun berjalan main. Sebab nama kita kena panggil. Sebab macam orang kenduri lah, kita pergi rumah kenduri orang tu. Sebab kita kena panggil. Orang lain tak kena panggil. Kita pun pergi dah main kenduri tu. Sebab kita dipanggil. Ketahui juga tuan-tuan, main masjid ni juga sama macam kenduri juga. Kita main ni kerana dipanggil oleh Allah dan dijemput oleh Allah Ta'ala ke rumahnya. Yang pertama. Yang kedua pula tuan-tuan, yang kedua pula, rumah kenduri pula, dapat makan, balik, ada apa-apa nak? Rumah kenduri balik. Kau dulu dia beri kelongsong tu lah tuan, kelongsong soabang tu, dalam tu semua pulut kacau dah semua tu. Pulut kacau, apa lagi? Satu kelongsong, perkataan soabang tu lah. Pulut kacau dalam tu ada, keloyang ada, kareh pun ada, kuih bakar ada, macam-macam. Lah ni tak ada lagi tu lah, diganti apa? Coklat dah, orang tu orang coklat juga. Dah. Maknanya pada maknanya tuan, maknanya pi rumah kenduri boleh makan, balik bagi hadiah lagi tuan-tuan. Kalau kita buat kerja lagu tu, adakah Allah tak erti mai rumah dia tak bagi apa? Mai dia panggil, mai dia bagi tak? Dia bagi makan, dia bagi macam-macam, bagi penghuni lah. Nak beri tak bagi ke? Dia bagi lagi bekai. Allahu Akbar. Dia rasa lagu tu. Seronok tak tuan-tuan? Seronok tak? Dapat duduk, dapat keluar, dapat bekai macam-macam tak dah. Macam pergi rumah kenduri dah, boleh makan, boleh jumpa tok rumah, boleh makan. Dia nak balik, dia bagi gift lagi-lagi, hadiah lagi. Kena kawan baik pula, aku bagi lauk dia tak habis ambil hang. Padereh lauk dah. Peri yang malam tu tak makan apa dah, tak masak apa dah, padereh tu. Tok rumah bagi. Dia kata ni pengantin makan tak habis, aku bagi hang. Udang, dengkuih punya udang lagi. Ha, kita pun rasa jadi pengantin, kita pun makan hak pengantin punya. Sebab tu rumah bagi. Mana ketahuilah tuan-tuan, sesungguhnya mai rumah Allah ni semayang ni, mai pun ada hadiah, balik pun ada hadiah. Ada pemberian Allah. Ini dipanggil apa? Kelebihan. Sebab itu saya pesan kat diri saya, keluar lagi, jangan lupa doa. Ya Allah, ampun dosaku. Allah maghfir li dhunubi waftah li abwa fadlik, dan bukakan bagiku pintu, segala pintu kelebihan untukku. Aku balik rumah aku bawa lagi benda ni. Boleh apa? Walik kelebihan. Jangan lupa. Maka ayat tadi kata apa? Ayat tadi katakan Muhammad, Yunus 58, katakan Muhammad, dengan kelebihan anugerah dan rahmat Allah itu hendaklah engkau bergembira. Seronoklah. Maka sebutlah nama Allah, kerana Allah panggil kita mai rumah dia, dan kerana dia nak bagi sesuatu kat kita. Tak boleh kosong, tak boleh kosong. Orang nampak kita ada buat apa, pergi balik dia tak boleh apa, geng-geng tu masjid ke boleh apa pun. Kalau aku pergi meniaga boleh-boleh kat 30-40 ringgit malam ni, contohnya lah. Ketahuilah Allah tak pernah sia-siakan atas apa kita buat kerana dia. Baik, sambung. Maka sebut olehmu akan daku, nescaya aku sebutkan kamu. Baik. Dan bersalah-salahan ulama pada demikian itu. Maknanya tafsir ini, tafsir ayat ini, ayat juzuk 23 ayat ayat 2 ayat 156 kan, juzuk 2 ni ayat ni bersalahan ulama atas maknanya. Daripada ayat pendek ni makna dia tuan-tuan, kalau tuan-tuan kira nanti ada lebih kurang 20 makna. Lebih pada 20 makna ayat ni saja. Maknanya apa? Kelebihan yang Allah bagi ni amat banyak sangat bila hampa ingat dia. Nah, baik. Yang pertama apa dia? Tadi Allah kata siapa ingat dia, aku ingat kau tu. Baik. Ini tafsir dia pula. Bersalah-salahan ulama pada demikian itu. Kata Ibn Abbas, ni tafsir pertama. Kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu, sebutkan olehmu akan daku dengan ta'an. Aku akan daku, nescaya aku sebutkan kamu dengan penolongku. Maknanya apa dia? Siapa sebut aku sebab dia rasa nak taat aku, aku tolong dia dengan semua urusan. Ini maksud kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu atas ayat yang berbunyi fadhkuruni azkurkum. Makna pertamanya tafsir kata Ibn Abbas, kata Allah Ta'ala maksud ayat ni, siapa ingat aku dengan taat, aku tolong ia segala perkara. Maknanya apa dia? Kalau kita nak bagi Allah tolong kita banyak urusan, ambil masa zikir itu. Saya beritahu tadi, saya terlupa. Apa dia? Tadi kita dah kata, tengoklah kalau masa lapang aku main masjid, tengoklah kalau masa lapang aku main mengaji. Tuan-tuan, Allah tak suruh lagu tu. Allah tak suruh lagu tu. Allah tak suruh cari masa lapang. Tapi Allah suruh apa? Lapangkan masa. Apa dalil dia? Saya bawa hadis kursi daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah kata apa dalam hadis kursi? Tafarragh li ibadati ya ibna adam, tafarragh li ibadati. Wahai anak Adam, kosongkan masamu untuk aku. Tafarragh li ibadati, kosongkan masa engkau untuk ibadat ke aku. Bukan cari masa kosong, kosongkan masa. Macam malam ni kita pun ada kerja, saya pun ada kerja, kita ada keluarga, pakat keluarga, tapi tinggal saat kosong saat masa ni ngaji kerana mu ya Allah. Bukan cari masa kosong. Saya tengok kalau ada lapang aku main. Kalau aku lapang aku pergi. Maka jom takluk kita di bawah kehendak Allah. Apa dia? Allah kata kosongkan masa. Sebab pun Allah tahu, Allah mengetahui kita ni. Tahu apa? Allah tahu kita ni buat-buat sibuk je. Kena sibuk tak mana pun. Buat-buat kalut. Dia nak? Ha, kita buat-buat kalut dah. Aku dah kerja, kerja apa? Tak tahu. Saya aku cari kerja pula. Ha, kan? Pula macam tu pula. Patutnya jom lah. Tak ada kerja. Jom. Sat. Aku kerja apa tau malam ni? Ha, ada Sat. Ada kerja apa tak tahu. Kerja melangut lah tu. Maka kosongkan masa untuk Allah. Demi Allah Ta'ala kosongkan masa agar Allah beri kau kelapangan pada segala perkara. Ini apa dia? Ini kata Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu anhu, tafsir ayat yang pertama. Ulang balik. Kata ulama, kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, sebutkan olehmu akan daku, yakni zikirkan kamu dengan taat kepadaku, dan aku sebutkan kamu dengan penolongku. Aku tolong kau. Nah, aku tolong. Makanya kalau gitu Allah tolong tuan-tuan, mudahlah tuan-tuan nak. Allah tolong je jadi mudahlah. Urusan jadi mudah, urusan anak-anak jadi mudah, urusan isteri jadi mudah, urusan kita jadi mudah. Seronok kita. Nak PJ-PJ tak payah tunggu lama-lama. Pegawai PJ pergi sana. Pasal apa? Mai orang-orang. Ni orang lain biar-biar. Jadi mudah dah. Kita nak pergi ambil apa? Nak pergi ambil ni, guard kata tak payah terus ustaz. Dah pula. Dak ni kena patok ni, tak payah patok, mai saya bawa pergi. Kita duduk saja lah. Dia saja kita sila panggung kata atas kerusi. Pasal apa? Nu. Habis dia kata ni orang tak marah ke? Tak apa, kami buat untuk ustaz. Pula. Untuk kita pi duduk atas sila panggung tu, suruh dia bimbing ayam mai kita. Nah, nak belagak sungguh-sungguh dah. Ha. Macam gitu pun nak. Ambil ni boleh ambil ayam sikit kan? Boleh. Dia pergi ayam kotak atin apa yang dalam peti tu, dia tekan pergi. Duit mana? Duit dia. Dah siapa suruh nak beli ayat aku, ambil duit hang. Nah, pergi lah panggung kita, langgar ayat tu 3 gelas. Lepas tu, siap kerja. Kita pun balik rumah. Yang orang lain, PJ-PJ yang tuan dah tunggu dari pagi pun dah tuan. Siapa tak bisa PJ-PJ? Saya paling lemah puruk kalau PJ-PJ hantarnya. Tunggu punya lama. Nombor apa lah? Nombor pergi pagi, nombor 200 lah. Depan ni kata depan tidur sini. Tak balik rumah kan nombor 200 aku kena ni. Payah urusan anda, payah urusan kalau begitu. Maka jom jadi urusan mudah macam mana? Kata Ibn Abbas, nak beri Allah tolong hang, pagi-pagi sebut nama Allah. Selesai masalah. Sebab Allah tu penyelesai masalah. Bila kau ingat dia, dia ingat kamu. Nah, ini tafsir yang pertama. Ke-9 lebih kan tuan? Panas bulan sekali tu. Baik, sambung. Dan kata Sa'id bin Jubair, sahabat Nabi SAW, kata Sa'id bin Jubair, tafsiran kedua, sebut olehmu akan daku dengan taatku, aku sebutkan kamu dengan maghfirahku. Mana apa yang kedua? Siapa sebutkan aku dengan taat, dengan rasa seronok dengan aku, taatkan aku. Siapa zikir dengan niat taat Allah, maka Allah balas dengan keampunannya. Oh, keampunan tuan-tuan, dapat Allah ampun dosa. Sonok kita. Satu benda yang duk ada dalam diri kita hari, duk kira dosanya. Ini macam mana dosa aku ni? Macam mana dosa aku ni? Sebab tu bila tanya mati, mau tak? Mau tak mati tuan-tuan? Sengak habis mati awal. Awal mati. Tak jawab-jawab mah. Mau nak mati malam ni? Pasanglah aku. Dah nak mati malam ni, mau tak? Tak ada siapa yang jawab mau. Orang gila pun tak mau. Tak. Maka sebab apa? Sebab benda kita yang paling takut mati ni sebab dosa. Bila kalau kita takut dosa, jalan dia sekarang ni bila Allah hidupkan kita. Sebab tu seorang balik kata Imam Ghazali rahimahullah, bila Allah hidupkan kamu lagi, itu tanda Allah masih buka peluang untuk kau bertobat. Minta ampun pada Allah. Jalan minta ampun apa dia? Zikir nama Allah, keampunan bagimu daripada Allah. Ini tafsir kedua daripada seorang sahabat Nabi namanya Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu. Nak sambung boleh, belajar pula lagi. Kena tarik handbrake anu, tarik handbrake terus, tekan brake terus, lari kunci dengan start dah. Dia start jadi bunyi payah lah. Dan ni tutup, tarik brake, mati enjin, cabut switch. Wallahu a'lam. أقول قل هذا استغفر الله العظيم لي ولكم سائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروا فيا فوز المستغفرين والتائبين. Minta ampun dosa kita dengan Allah Ta'ala, mudah-mudahan Allah ampun dosa kita, Allah buat baik kita semua, kita bahagia dunia akhirat kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita banyak-banyak sekali-sekali masa, ya Allah, jumpa lagi pada bulan depan insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana saghira. Jami'il muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna 'ilman nafi'an wa 'amalan salihan maqbula. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم إنا نسألك حبك. Ya Allah, ya Tuhan, ya Allah, ya Tuhan kami, kami mohon padamu ya Allah, berilah kami cinta Engkau ya Allah, ya Tuhan kami. Wa hubbu man yuhibbuka, dan berilah kami cintakan sesiapa juga yang cintakan Engkau ya Allah, ya Tuhan kami. Wa hubbu amalin yuqarribuna ila hubbik, dan berilah kami cintakan segala amal yang mana amal itu boleh bawa kami cinta Engkau ya Allah, Tuhan kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa, saya ada buat tabung sikit untuk tuan-tuan infak kepada kami. Mudah-mudahan Allah ganjarkan pahala kepada tuan-tuan insya-Allah.